Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, bertemu lagi kita dalam rancangan Al-Hidayah bersama saya Ustazah Zahra. Ustazah doakan semoga para penonton sekalian berada dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat-nikmatnya yang tidak ternilai. Yang mana dengan kasih sayangnya kita diberikan nikmat hidup, nikmat akal, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat hati, nikmat panca indera. Banyak sekali nikmat kalau kita nak sebutkan di sini satu persatu. Tapi cukuplah kita sedar bahawa kita adalah sangat fakir dan terlalu fakir sekiranya kita hidup tanpa nikmat-nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini, kemudahan dalam hidup adalah satu nikmat yang perlu kita sedari dan kita syukuri. Pelbagai kemudahan yang kita nikmati, daripada mudahnya bergerak dengan menggunakan alat teknologi pengangkutan yang canggih seperti komuter, LRT, KTM. KTM tu komuter lah kan. Lagi bas, teksi, banyak sangat. Okey, dan juga kemudahan berhubung dengan menggunakan teknologi maklumat. Hinggalah mudah kita menyampai dan juga mendapatkan sesuatu maklumat. Tanyalah budak-budak mana pun zaman sekarang ni, ada Facebook tak? Jarang kalau kita mendapat jawapan tak ada. Mana ada Facebook? Facebook tu apa? Tak ada maknanya. Okey. Jadi banyak manfaat yang kita peroleh hasil daripada kemudahan-kemudahan yang telah sedia ada. Tetapi cukupkah kita kalau sekadar menerima sesuatu manfaat tanpa kita memberi? Cuba kita fikir-fikirkan. Penonton yang saya kasihi sekalian, apa yang saya cuba ketengahkan pada hari ini adalah berkaitan dengan tajuk memberi manfaat. Apa yang dikatakan dengan memberi manfaat? Memberi manfaat adalah sifat mahmudah ataupun sifat terpuji yang amat digalakkan dalam agama kita, iaitu agama Islam. Teringat saya pada suatu hadis Rasulullah SAW yang bermaksud, sebaik-baik antara kamu adalah yang memberi manfaat. Manfaat yang saya cuba kongsikan di sini adalah ianya tidak terhad kepada hubungan sesama manusia. Bahkan turut diterjemahkan manfaat itu kepada haiwan, tumbuh-tumbuhan, harta benda dan sebagainya. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, nikmat Allah yang maha luas kepada kita hamba-Nya memungkinkan kita untuk sentiasa memberi manfaat kepada orang lain. Ada orang yang Allah kurniakan dengan kecantikan. Alhamdulillah, cantik aku. Ada orang yang Allah kurniakan dengan kekayaan. Ada orang yang Allah kurniakan dengan kemahiran dan kebolehan dalam sesuatu bidang. Dan ada juga orang yang Allah kurniakan dengan kecerdikan, kepandaian. Tapi kalau dah pandai, janganlah sombong pula ya. Sedar ataupun tidak sedar, sebenarnya setiap manusia itu mampu memberikan manfaat kepada sesama makhluk. Okey, walaupun sekecil-kecil zarah. Okey. Sebab apa? Bukan sekadar menunggu untuk kaya, ya. Bukan sekadar menunggu untuk kaya barulah kita nak bersedekah. Sebab apa? Sebab manfaat ini boleh dikongsikan dari sudut tenaga, dari sudut ilmu, kepakaran dan sebagainya, bukan semata-mata tertumpu kepada harta benda yang boleh dilihat dari mata kasar kita. Sebagai contoh manfaat yang boleh kita berikan kepada orang, ya. Contohnya, suatu hari kita nampak kereta rosak kat tengah jalan. Tengok-tengok tayar dia bocor. Kita tahu macam mana cara nak tukar tayar. Apalah salahnya kita pergi tolong orang yang dalam kesusahan tu. Tapi kalau macam orang yang tak tahu nak tukar tayar macam Ustazah ni, tolonglah cara lain. Pergi dekat dia, tolong dia, bagi nombor telefon mekanik kalau ada lah. Kalau tak ada, kita usaha sama-sama macam mana untuk mencari jalan penyelesaian keluar daripada masalah tersebut. Okey, contoh lain, manfaat yang diberikan oleh seorang guru kepada anak murid dia. Dia ngajar anak murid dia bersungguh-sungguh, dan ilmu yang anak murid dia dapat, anak murid dia manfaatkan sampailah
ke hari tua sampai ke hujung nyawa. Jadinya itu adalah satu manfaat yang dapat menghasilkan satu kebaikan. Okey. Sebagai contoh lain lagi. Ada lagi contoh lain. Contohnya, okey, kawan kita nak buka bisnes tapi tak ada pengalaman, tak tahu sebatang apa pun pasal bisnes. Kita pula memang orang bisnes, apalah salahnya kita tolong dia, bagi manfaat dia, cara-cara nak buka bisnes, macam mana, apa dia perlu buat, apa yang dia tak patut buat, kan, berdasarkan pengalaman kita. Jadi dari situ kita telah menghasilkan satu kebaikan daripada manfaat yang kita berikan. Tak rugi tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk kita memberi manfaat kepada orang lain. Sebab apa? Sebab setiap kebaikan itu akan dibalas juga dengan kebaikan walaupun sekecil zarah. Itulah janji Allah Subhanahu Wa Taala. Kita memberi manfaat kepada orang lain, nescaya kita juga akan mendapat manfaat. Dan sekiranya kita tidak memberi manfaat kepada orang lain, maka tiadalah kebaikan yang akan mengalir. Maka bukankah itu merupakan satu kerugian buat diri kita? Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, manfaat itu seperti yang Ustazah katakan sebelum ini bukanlah tertumpu kepada sesuatu benda yang dapat kita lihat dengan mata kasar. Okey. Selain itu, manfaat juga berbentuk kasih sayang, belas kasihan. Okey. Dan ini boleh diaplikasikan dengan memberi manfaat kepada orang yang memerlukan, seperti memberi nasihat, memberi teguran, memberi peringatan dan sebagainya. Semua itu juga dikira sebagai satu manfaat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, para penonton yang dirahmati Allah sekalian, hidup di dunia ini merupakan satu ladang, tempat kita untuk bercucuk tanam, di mana di akhirat kelak adalah tempat kita menuai hasilnya. Terlalu banyak nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang diberikan kepada kita untuk kita berkongsi manfaatnya bersama dengan orang lain. Harta kekayaan, kesenangan hidup, kebolehan dalam pelbagai bidang itu merupakan wasilah perantaraan untuk kita terus menyuburkan amal kebajikan kita. Begitulah mudahnya Allah Subhanahu Wa Taala itu membuka pintu dan jalan untuk kita agar sentiasa melakukan kebaikan. Subhanallah, Maha Pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah yang dinamakan erti hidup pada memberi. Berilah manfaat, kongsilah manfaat. Belajarlah untuk mendidik diri untuk melakukan kebajikan dan memberi manfaat untuk orang lain. Nescaya hidup kita akan bahagia, insya-Allah. Nampaknya saudara-saudari yang dirahmati Allah sekalian, kita sudah sampai di penghujung rancangan. Ustazah berharap agar kita sama-sama dapat mempraktikkan apa yang cuba Ustazah sampaikan pada hari ini yang berkaitan dengan memberi manfaat kepada orang lain. Ustazah memohon maaf atas segala kelemahan dan kekurangan Ustazah pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi pada episod yang akan datang dengan topik-topik yang lebih menarik untuk kita kongsikan bersama. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.